Dia apa? Miss Ikat Rambut. Eh, bukan. Puding Caramel. Okey, mula-mula kita masukkan gula, setengah cawan gula ke dalam Oreo. Untuk jadikan gula ni keperang-perangan. Kita try saja dia. Sementara kita tunggu perang tu, okey. Amirul, pecahkanlah telur tu Amirul. Apa lagi tu? Boleh pecahkan telur lah. Haa, pecahkan telur tu. Apa kita nak pecahkan ni? Haa. Yang Kak nampak tu 6 biji je telur tu kat situ. Wah, nampak macam pro lah. Nanti telur dia pecah tu, kita kacau perlahan tau. Kita tak boleh kacau lebih laju. Supaya telur tu dengan ratanya akan terkacau lah akibat pemukul ni. Kalau tak pakai pemukul ni, pakai garpu pun boleh juga sebenarnya. Ya, betul. Jangan lupa letak ni esen vanila ni. Okey, esen vanila ni. Okey, saya masukkan. Esen vanila satu sudu teh esen vanila. Ya. Yeah. Masukkan dalam ni. Okey, vanila tu nama anak saya tau. Vanila? Ya. Yeah. Wow. Si manis kan orangnya? Ya, yeah, tengoklah mak dia. Daripada kita dah masukkan sudu satu sudu teh sebanyak vanila tu, kita dah masukkan gula pula dah. Ya, betul. Okay. Nak kita tolong ke? Tak apa. Boleh. Bagus. Sementara Kak Yanti tolongkan pastau gula. Ya, betul. Gula Kak Yanti pun dah makin cantik sekarang ni. Okey, kacau lagi. Okey, bila kita dah pukul cantik telur tu. Okey. Baru kita masukkan susu. Kita susu ni satu tin susu cair. Susu cair masukkan. Okey. Pelan-pelan. Okey, kita go lagi. Baguslah susu cair ni. Okey, inilah gula kita dah perang-perang. So bila dah perang tu, kita masuklah dalam ni. Okey, kita buat perlahan-lahan. Cantik tak perang kita? Wah. Okey. Tapi sebelum tu, selalunya orang letak tapis. Orang tak tapis. Betul. Tapi you tak suka kan? I tak suka. I suka macam tak tapis. Okey. Tengok cerita pun tak tapis. So ikut masing-masing. Hari ni sebab dia tak suka tapis, jadi tak apalah. Okey. Producer pun tak boleh menapis, jadi kita pakai je. Kalau tak orang tapis-tapis sebab apa? Bila bertapis, bila dah nanti dia kita kukus nanti, cantik. Dia punya puding caramel tu tak berbuih. Bila tak tapis ni berbuih-buih lah. Tapi tak apalah. Masuk mulut pun kan? Okey, okay, silakan. Itu kita tarikkan dalam pelan-pelan. Okey. Okey. Cantiknya. Okey, now kita masuk dalam tempat pengukus. Okey. Okey. Nanti bila kita pegang telur tu, nanti dia macam pejal sikit. Tada! Tak juga tangan. Puding caramel dah siap. Okey, inilah rupa bentuknya puding caramel kita. Hasil air tangan. Jadi elok tak elok tu kita tak tahulah. Tapi inilah hasil cubaan pertama kami untuk membuat caramel puding. Seriously, saya tak pernah buat benda ni. Dia pernah buat dua kali. Tapi hasilnya sedap sebenarnya. Bila bergabung, hancur. Tengok apa tu? Jom subscribe YouTube Bulletin TV 3 untuk berita lebih pantas dan sahih di hujung jari anda. Nak tengok air tangan kawan-kawan tutorial lain? Klik dekat sini.